tapi penggunaannya the. Okey, tetapi itu pengecualian pertama. Pengecualian kedua, bila kita bercakap dengan orang yang kurang fasih menggunakan bahasa Inggeris, kita pun sebut satu-satu. I want you to cut the grass. Contoh kita bagi arahan, ropong-ropong apa ke. I want you to go to pharmacy. Cakap satu-satu, takut dia tak faham. Kan? Jadi kalau ada orang putih cakap kat kita macam tu, bagi tahu, sir, I can understand you. Masa aku kerja lah kat dengan Maxis dulu, sebelah saya ada seorang consultant daripada British Telecom, nama dia Claire Featherstone nama dia. Jadi satu hari tu dia lalu depan saya, sambil lalu tu dia jenguk kat pintu saya, dia kata, Azmi, I am going to a meeting. Lepas tu aku dengar macam tu, ayah, Claire. Okay. Cik dia datang, yes? Claire, I want you to know that I can understand English very well. Oh, very sorry. Ask me, I'm going to a meeting. Oh, tadi dia cakap aku, ask me, I am going to a meeting. Cakap macam tu. Lepas tu aku cakap, I can understand English. Oh, sorry. Ask me, I'm going to a meeting.